Kawasan Keselamatan Khas Pantai Timur Sabah Eskom menyemarakkan semangat bulan kemerdekaan dengan kempen kibar jalur gemilang di pos-pos kawalan di kawasan Zon Selamat Timur Sabah Eszon. Pengagihan jalur gemilang bukan sahaja kepada petugas di pos kawalan, malah kepada masyarakat awam yang melalui kawasan berkenaan. Sebagai permulaan pelancaran program, Eskom memilih pos kawalan di Pusat Pemeriksaan Jalan RCP Sampi Nangguh di Beluran sebagai lokasi penyerahan dan pengagihan jalur gemilang yang pertama. Program hari ini saya telah menyerahkan bendera kepada pasukan keselamatan yang bertugas di RCP Sampi Nangguh. Program jalur gemilang, sempena program kibar jalur gemilang, sempena bulan kemerdekaan, sehinggalah 16 September iaitu Hari Malaysia, di mana program ini kita hendak menyemarakkanlah semangat patriotisme terutamanya dalam kalangan masyarakat. Sebab semangat patriotisme ini penting kita semai dalam kalangan masyarakat kita, sebab dengan adanya semangat patriotisme ini, perasaan cinta kepada negara, segala perkara yang baik kepada negara itu akan berlaku. Pelancaran disempurnakan Ketua Pegawai Eksekutif Eskom Dr. Jamaluddin Muhammad Ali di RCP Sampi Nangguh pada Khamis. Menurutnya, RCP dipilih sebagai lokasi pertama kerana ia merupakan laluan utama menghubungkan Pantai Timur Sabah dengan Pantai Barat Sabah. Ia merupakan RCP terpenting di Eszon dan pihaknya ingin mengajak masyarakat di kawasan berkenaan bersama-sama mengibarkan jalur gemilang sempena bulan kemerdekaan ini. Kempen itu disifatkan penting dalam mengajak masyarakat mengingati bulan Ogos sebagai bulan kemerdekaan. Jelasnya, walaupun negara masih dalam suasana pandemik, kempen kibar jalur gemilang tetap diteruskan mengikut prosedur operasi standard SOP yang ketat.